Budi berbuta ya. Berpusing. Dahsyat kan. Dahsyat. Sangat-sangat dahsyat. Oh my god. Sangat-sangat dahsyat. Pusingan ni. Takut kan. Ya Allah. Orang ni takut kan. Selamat datang ke dalam channel Horanyi 99. Dan hari ni kita akan bercuti. Tapi bukan bercuti dekat luar kan, PKP kan. Kita nak turunkan graf COVID. Tapi kita akan bercuti dalam Roblox dengan mengikut SOP. InsyaAllah kita akan bercuti. Ui, block view kamera Horanyi ni. Kita akan bercuti di theme park Headland. Theme park baru Horanyi jumpa. Okay, kita ada Hai Zulu Zulu, Hai Danish, Hai Hai Hafi, Hai Ninja Jazz, Hai Harith Malaysia 7, Hai Alif Akil, first time join, Hai Naufal _0609, rezeki lah ya. Say my name, Hai, Hai Ping, Hai Alif Aikal, Akmar Let, don't ask say my name. Okay guys, tanpa melengahkan lagi masa, jom. Kita dah beli tiket kot, mahal kot, welcome. Hai Ora, hai siapa tu, Shifa Ping, hai Shifa Ping. Oh guys, ini dia apa ni? Headland. Memang cantik lah guys. Timpak dia. Okay, ini mungkin map kot orang yang rasa. Sekejap orang yang nak tengok map kita nak pergi mana. Okay. Besar guys map dia. Kita ada. Wah, janganlah kacau orang yang nak tengok map. First time join. Hai Elis 1597. Okay, jom. Tak payah tengok map lah. Kita jalan je lah. Okay, kita nak pergi try yang mana satu ni dulu. Catapult. Okay, jom kita try yang ni. Come. Okay, jom. Arkal. Abang Grab pun tak pergi buat kerja. Dia pergi main roller coaster. Nak main theme park. Beratulah. Sabar. Tunggu orang ni. Orang ni nak naik. Ada apa SpongeBob. Danish 03. Alamak. Kesian korang yang tak dapat naik. Hai Danish. Berpusing kan. Ya Allah. korang berani tak ni? Zulu okey tak? Duduk tepi orang. Say my name. Hai Ping. Best je orang naik ramai-ramai. Orang ni takut kan. Tinggi je orang. Itulah tu. Kamirul. Apa tu? Imiru. Tinggi sangat. Ya Allah guys. Inilah dia. View daripada top. Korang jangan muntah dekat saya. Zulu jangan muntah dekat orang. Korang jangan muntah dekat orang. Pening guys. Dia pusing kan. Takut. Okay. takut. Naufal jangan takut. Hai Naufal. Itu adalah ride yang pertama. Memang pening kepala. Aduh. Okay, jom guys kita keluar. Okay, kita lompat je lah. Okay, kat sini kita ada staff. Ini adalah yang mana yang nak bekerja lah. So, mana-mana yang orang bekerja, dia akan jadi kat sini lah. So, kita tak nak jadi staff. Kita adalah pelancong ya. Hora, ikut saya please. Use takut _Zaimana. Mana-mana Zaimana? Orang ni tak nampak lah Zaimana. Mana Zaimana ni? Okay, jom kita tengok apakah lagi yang ada. Kita jalan lagi. Hai Hora, hai Upin. Ipin mana? Ipin, opah lagi tak ni? Pergi main theme park ni. Okay, ni apa guys? Ini macam menakutkan juga ni. Okay, macam mana ni guys? Okay, dua orang . Alamak, orang ni tak dapat naik. Okay, click this. Okay, orang ni nak tengok cara permainan dia. Apa guys? 360 darjah pusingan dia. Bestnya. Alamak, best. Selfie please. Okay, selfie. Kejap lagi kita selfie kat depan main-main. Pening ada orang. Habislah dia orang. Okay, orang ni stopkan lah untuk dia orang. Aduh. Okay, Adi ada terjun dah. Okay guys, jom. Itu biasa sangat. Hai Ora, hai Whiskers Ross. Yang ini luar biasa ni guys. Off dulu. Okay guys, orang ni nak naik guys. Off dulu guys. Ini luar biasa ni guys. Orang ni nak naik. Alamak, kenapa dia tak off ah? Jaja orang ni off. Alamak. Okay. Jom naik. Yang ini luar biasa ni guys. Naik. Duduk. Naik guys. Orang ikut saya please. Okay, kejap lagi orang ni ikut. Okay, orang ni dah nampak. You start code tu, okay. Duduk tepi orang lagi. Alamak Zulu.
Wih, gila lah. Wih, orang kita kerja, dia pusing macam ni. Ini kalau betul-betul ni, mau orang yang pengsan tu, pening kepala tu. Saya first time join Hora. Hi, Ira underscore cupcake 123. Hi, Pingu. Hi, Zimon. Hi, Hora. Hi, semua. Hi, Aisyah Vampire. Oi, kita sedang naik. Saya tak pakai baju. Ya Allah, pening, guys. Berapa kali ni nak pusing ni. Ya Allah, korang okey tak ni? Ini full hour. Okay, dah berhenti dah. Pening kepala, guys. Oh my god. Okay, guys. Jom kita pergi yang lain. Kat sini kita ada train. Oi, jom kita try. Orangnya nak ikut mana? You star code tu, Hora ikut saya. Mana? Okay. Okay, kita ikut saya. Okay. Jom. Okay. Kita ikut dia ni. Ah, dia ni nak, dia ni suruh ikut. Okey, kita ikut Yustakut Zaimana ni. Kita cuba ikut Zaimana dia. Hora selfie. Kejap lagi kita selfie. Ramai-ramai. Eh, ni bunny apa ni? Maskot dah. Okey, Zaimana nak tunjuk sesuatu. Ai, Zulu dah muntah dah. Baru main 2 Zulu. Baru 2 game kita main. Okey, apa ni? Oh, Zaimana nak tunjukkan kepada kita ni. Monorail. Oh, Zul terbaiklah Zaimana. Ada monorail, guys. Kita sedang tunggu monorail eh. Okey, jom. Mana Zaimana monorail tu? Tak ada pun monorail tu. Macam tak ada je ni. Okey, sedang tunggu monorail spawn the monorail. Tak ada pun monorail. Tu kan kena bayar. Kena bayar kan? Ah, ini kena bayar ni. Hora, palau je Zaimana tu. Oh, kena bayar lah guys. Kena bayar. Tak boleh kena bayar. Kita tukar. Kita main yang free. Kita tak kita bukan beli yang VIP. Sini. Ah, Ryan pula kita ikut. Eh, Ryan ke tu? Arkal. Ah, kita ikut. No move, Hora, sini pula. Woo, kita main yang hantu ni, guys. Ride to Hell. Okay guys, jom guys. Ready guys. Okay guys, jom. Oh, dia pergi spawn kat tempat lain eh. Ride to Hell ni. Okay, sekarang ni dia dah spawn dekat tempat lain. Oh my god, kita naik yang Ride to Hell ni. Oh my god, rumah hantu orang ni rasa ni. Okay guys, jom. Alamak, apa hal dia slow ni? Aduh. Oh, dia terpisah. Hora, ikut saya please, Zaimana. Zaimana, tadi monorail tu nak bayar. Alamak, ini dia sengaja ni buat slow ni guys. Okay guys, jom naik. Okay, orangnya nak duduk sebelah Shifa lah. Shifa. Okay, orangnya duduk sebelah Shifa. Okay, yang lain duduk. Kita nak masuk rumah hantu naik cable car ni. Macam cable car. Hora, ikut saya please. Woo! Okay, dah bergerak dah. Yang dekat depan dah bergerak. Okay, dah duduklah. Dekat belakang banyak kursi lagi. Tu, kat belakang tu. Apa ni, siapa nama yang melompat-lompat ni? X. Eh, susahnya nama nak sebut. X, H, apa. Okay, dah bergerak dah kat depan. Akmah duduk. Okay, kita ada Zaimana Hero Naza 05 kat belakang. Selfie. Okay. 1, 2, 3. Kecepuk. Okay, orangnya punya dah nak bergerak dah. Alamak. Zimon duduk belakang. Zimon, Akmah duduk belakang. First time Jenora. Hi Muaz Gamer YT. Hi. Best ya. Oh, okay, kita nak bercuti dah. Nak naik roller coaster. Okay, Naufal dengan Afan dah berjalan. Okay, turn kita pula lepas ni. Okay, bersama dengan Shifa Pink, Akmar dengan juga Zimon. Ah, dia dance. Okay, Zimon duduk belakang tu. Belakang tu ada lagi tu, kosong. Hora, wait. Alamak, Ali. Orang kita dah jalan ni, Ali dengan Shifa. Okay, kita dah masuk eh. Okay, orang dekat sini ada kamera. Oh, dia first person view eh. Kamera ni first person view. Hi Pingu 15363. Hi Ira. Naik dengan Hora. Ola Ira, orangnya dah naik dengan Shifa. Okay, kita sekarang ni ini macam kat dalam neraka ya guys. Sebab itu Ride to the Hell tu, dia buat api-api tu kan. Macam ada pemujaan tengkorak menari kat situ. Akmar je tak dapat duduk. Dia berdiri, dia sanggup. Asalkan dapat naik dengan orangnya. Ayah, ada api guys. Ya Allah. Takut guys. Tapi dia punya grafik tu tak berapa cantik. Cuma ada raksasa guys. Biasa sahajalah dia punya grafik. Tapi okey lah. Dia nak menunjukkan suasana yang seram tu kan. Okey, kita berada di mana? Kerusi boleh bergerak ya guys. My god. Ada kubur ya guys kat situ. Wih, macam seram guys. Okey, orangnya nak tengok first person view. Okey, sangat seram eh. Kenapa dia tunjuk pokok-pokok macam ni? Orangnya tidak pasti. Kenapa saya sponsor? Okey, kerusi tu bergerak balik. Okey, kita tukar camera angle view. Weh, kenapa Zaimana tu terjatuh ke? Weh, guys. Ada seorang. Weh, seram lah, guys. Weh, ini menakutkan ni. Ada macam, apa tu? Apa? Aisyah Vampire. Kenapa Aisyah Vampire berjalan? Ini bukan tempat berjalan ni. Aduh, ada orang berjalan eh. Sangat seram guys. Sangat gelap eh sebenarnya. Okay, sangat gelap. Orangnya agak takut sebenarnya, gelap-gelap ni. Guys, ada mata bersinar. Takut guys.
Okay, okay, kita dah naik bukit, guys. Oh my god. Okay, kita naik bukit, okay. Ni cerah lah. Akhirnya ada juga cahaya. Tapi kenapa dia warna kuning? Kenapa kabel ni bergerak ke belakang ni? Aduh, kenapa dia bergerak ke belakang ni? Wih, ada hantu, guys. Ya Allah, Akbar. Ada hantu, korang nampak tak? Aduh, tapi dia punya ride ni agak slow lah sebenarnya, agak slow. Okay, ni macam ada mata-mata. Kenapa korang tak naik, koi? Siapa yang duduk situ tu? Aisyah Vampire. Kenapa awak duduk situ? Adam McFlurry. Adam, ya Allah. Semua duduk naik yang orang ni. Naik. Naik je lah. Orang ikut saya pergi tempat best. Ya, Zaimana, nanti orang ni ikut. Saya nak orang ikut saya je. Orang ni akan cuba ikut Zaimana, ya. Sangat jangan duduk depan. Itulah tu. Dia dah menghalang, jadi orang ni tak boleh nak buat first person view. Okay, sekarang ni. Tapi kita boleh balik back to the headland lah. Jadi kita balik back to headland. Kita akan main yang lain. Okay, kita dah sampai, guys. Nampak kaya ni dah sampai, Woo! Okay, guys. Belum lah, guys. Belum sampai lah. Belum. Tak boleh nak keluar pun. Belum sampai. Alamak! Tempat duduk orang ni dah kena duduk. Alah! Kat mana ni, guys? Orang ni pun tak tahu. Okay, orang ni dah dapat duduk balik. Belum habis lagi, guys. Belum habis. Ada lagi. Itulah, orang ni pun ingat. Alamak, orang ni tak boleh first person view. Tapi dia punya ni agak gelap, sebenarnya. Wuih! Kat mana ni, guys? Wuih! Dia macam Illuminati. Tapi kat luar ni macam ada batu-batu, Kat mana ni? Bye, Ryan Hahi. Bye. Say my name or I leave. Orang ni dah sebut nama awak dah. Zimon. Mana Zimon? Tak ada Zimon orang ni. Ali kejar. Ali, apa bawa buat tu, Ali? Ini dekat kubur, guys. Ya Allah, okay, orang ni rasa macam nak berjalan lah. Slow sangat ni. Okay, kita dah berjalan, jalan. Semua berjalan, tak naik dah ride tu. Orang takut tak? Orang ni tak ada, takut mana? Akhirnya keluar pun. Exit. Kita exit, guys. Okay, kita balik to headland balik. Kita dah berjaya naik ride tu. Tapi orang ni rasa tak takut sangat ride tu. Tak best sangat lah. Kita balik. Okay, jom. Mana Hora? Gaming by Ikram. Orang ni berada di sini. Mana Hora? Hora mana? Dekat tempat awal-awal ni. Okay, guys, jom. Kita naik yang lain, Orang ni rasa orang ni nak naik yang belah sini tadi. Tak yalah teruk sangat. Stres. Apa ya stres-stres ni? Kita bercuti ni. Orang ni tak tahu apa maksud parade ni. Tapi dia akan mula lagi 16 minit. Kita nak tunggu apa maksud parade tu sebenarnya. Okay, zip line. Okay, guys. Ada Ipin. Mana abang awak? Upin. Ipin. Sia-sia je join. Alamak, kenapa sia-sia ni Idin join? Kenapa? Okay, kita nak naik atas ni. Kita ada Cyprian Chase. Dah lah first time. Alamak, kenapa ni Idin? Apa masalah ni Idin? Mainlah ikut orang ni Idin. Ini ya. Macam mana naik roller coaster ni? Red Rocket tu. Orang ni nak try naik Red Rocket ni. Okay, kita naik yang ni dulu. Kapal terbang ni dulu. Macam budak-budak lah, guys. Orang ni nak naik. Alamak, orang ni tak dapat naik. Alah. Mana Hora? Orang ni berada di mana ni? Sekejap, orang ni sekarang berada di mana? Dekat mana kita berada? Hai Hora. Hai Rio. Orang ni tak tahulah dekat mana sekarang ni. Alamak. Okay, nak naik tak air ni? Red Rocket ni. Nak, jom lah naik Red Rocket ni. Okay, jom. Kita naik yang Red Rocket ni, guys. Orang ni baru tahu. Dia tak ada satu tempat. Dia akan spawn dekat tempat-tempat lain. Dan kita akan balik kepada headland ni lah. I see. Okay, kita cuba naik yang Rocket Land ni. Okay, jom. Okay, ramai. Jom. Ayo. Alamak, macam mana ni? Ni kenapa ni? Alamak, ni mesti untuk VIP saja. Alamak, dia kena pusing jauh lah. Dia sengaja. Kita ada Aisyah, kita ada Arifah 07 yang naik roller coaster laju ni. Berani tak ni Aisyah ni? Orang ni risau ni, yang perempuan ni berani ke tak ni? Jom. Okey, sekarang ni tengah beratur. Zulu. Okey, sementara tu selfie dulu. Selfie. Percutian. Okey, selfie. Okey, satu selfie. Okey. Okay, orangnya ni. Okay, selfie Okay, ready. Okay, pandang kamera. Okay, 3, 2, 1. Kecepak. Orang, wait. Geng baju orang. Terima kasih lah sebab beli merch orang ni. Korang boleh dapatkan, masih ada lagi. Banyak lagi stok dia.
Takkan habis. Orang wait, ya Ali. Eh, mana, mana, mana kita punya ni? Okey, dah sampai dah, dah nak sampai dah. Kita nak naik roller coaster laju, guys. Nak SS. Okey, boleh, boleh, boleh. Sekejap kita SS dan naik roller coaster. Orangnya nak duduk depan boleh tak? Okey, guys, tunggu, guys, tunggu, guys. Dah sampai, guys. Orangnya nak duduk depan, orangnya nak duduk depan. Tolong bagi orangnya duduk depan. Duduk depan. Orangnya duduk depan. Okey, guys, kita SS. Okey, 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 okay. SS, SS. Okey, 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 duduk, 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 duduk. Okey, 3, 2, 1. Kecepak, kecepu. Alamak, Zulu-Zulu selalu duduk sebelah orang ni. Yeah. Assalamualaikum, orang. Waalaikumsalam. Lip112_YT. Uish, asal diorang tak naik? Okey, Zulu-Zulu, Shafiq King, Dahwish, Zuhri dan juga R_Kal naik. Okey, oi, berani. Oi, laju guys, laju guys. Ya Allah. Laju guys, ya Allah. Okey, okay. Dia slow balik, dia slow balik kat sini. Asal Hora hilang. Eh, orangnya dekat sini lah, tak hilang. Okey, Zulu, Zulu relax eh, Zulu berani eh. Tengok Darush sikit muka takut, takut dia oh tak okey je. Ilman, Ilman, kita ada Ilman eh. Eh, orang jangan muntah atas Zulu ya. Tak muntah lah. Hora nak add. Eh, Ali, bukan orangnya dah add ke? Ali, orangnya punya friend dah penuh lah Ali. Okey guys, kira-kira ni. Ui, 90 darjah eh. Ini kalau betul-betul kita tengok first person dia. Ui, takut guys. Ui, laju guys. Ya Allah, laju guys. Laju guys. Astagfirullahaladzim. Sangat-sangat laju guys. Pening kepala guys. Ui, dia berbuta ya. Berpusing. Dahsyat guys. Dahsyat, sangat-sangat dahsyat. Oh my god, sangat-sangat dahsyat. Pusingan ni. Takut guys. Ya Allah, orang ni takut guys. Okey, kenapa slow kat sini? Orang ni tak pasti kenapa slow. Okey. Red Rocket. Itu dia, ada gambar kita dekat sebelah sana. Sedihlah kita naik Red Rocket. Terbaik, terbaik. Korang memang beranilah. Okey, jom kita back to the headland balik. Macam mana Min Lieutenant boleh tiba-tiba ada kat sini? Weh, Red Rocket ni memang terbaik lah. Lagi terbaik daripada yang tadi tu. Yang apa tu, kita nak yang hantu tu tak okey lah. Yang hantu tu tak best sangat lah. Okay guys, jom kita back to the headland. Okay guys, jom. Kita teruskan. Kita teruskan lagi. Kita nak tunggu parade juga lagi 9 minit. Kita naik yang lagi. Say my name please. Hi Raya, hi he. Okay, ini history of headland. Kita baca sejarah-sejarah dia. First ride given to the community pada tahun 2014 eh. Headland has its own parade song. Oh, dia ada lagu sendiri. Ini entrance pada 2015. Lepas tu dia update Rocket. Okay, Rocket dah remove. Okay, ini ada permainan dia dah remove eh. Orang nak SS. Okay, silakan, silakan. Silakan SS. Kejap eh korang. Orang ni nak bagi dia orang SS dulu. Silakan SS. Silakan, silakan, silakan SS. Lama tak join. Hai. Okay, silakan SS. Silakan. Okay, beratur, beratur, beratur. Beratur, guys. Beratur. Kalau korang tak beratur, tak boleh nak SS. Okay. Okay lah. Boleh dah tu eh. Okay. 3, 2, 1. Kecepak. Kecepu. SS. Ara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Zairul 2020. Okay, agak lag eh sebab dekat-dekat sangat. Okay. Ini ada show eh. Water show. Ui. Nak naik show lah? Tengok show. Jom tengok show. Alamak, show in 8 minit. Tak boleh. Kita kena tunggu parade. Adakah parade ni show? Oh, kita naik yang lain dulu. Kita naik yang lain dulu. Okay, kita nak cari yang lain dulu. Ni pizza party. Okay guys, jom. Orang ni add saya cuba. Orang ni punya friend dah penuh lah. Orang ni minta maaf sangat. Bukan orang ni sombong, tapi orang ni punya friend dah penuh. Zipline. Okay guys, jom naik yang ni guys. Okay. Pizza eh. Kita naik roller coaster pizza. Orang ni rasa ni. Tinggi-tinggi. Orangnya tak jatuh. Naik. Okay. Pizza. Okay. Klik. Okay. Klik. Okay, mana? Orang kita jatuh, guys. Zipline eh. Okay, orangnya nak naik lagi. Orang kat mana? Hafiz, dekat zipline. Kejap eh, orangnya nak naik benda ni dulu. Menarik, guys. Tapi orangnya terjatuh lah tadi. Tepi, orangnya nak naik. Tepi. Orangnya naik. Okay, orangnya nak naik. Tepi. Seronok guys. Yeay. Kat mana ni? Seronok guys. Ada lagi ni, banyak permainan yang kita belum naik eh. Train. Okay, jom kita ke sini. Okay guys. Macam zombie guys. Tapi setakat ni orang ni enjoy lah. Memang sangat enjoy. Ni guys, Pirate Cove ni guys.
Wih, ni nak naik ni. Apa ni dia tulis? Take picture here. Okay guys, take picture here. Okay, ambil gambar sini. Okay, ambil gambar sini. Okay, ambil gambar. Beratur. Kita ambil gambar. Cantik satu. Okay, kita ambil gambar cantik. Alamak, dia lag. Okay, orang ni tak boleh ambil gambar sebab bila kita dekat-dekat, dia akan jadi lag. Orang nak tunggu parade ke? Ya, Amirul. Orang ni nak tunggu parade. Orang ni minta tak dapat, tak jadi nak ambil gambar sebab dia lag lah. Sebab bila kita berdekat sangat. Okay, kita nak ambil serpent case. Macam mana nak naik yang ni eh? Serpent case. Okay, jom. Kita naik yang ni dulu. Okay, macam mana nak naik ni? Yang ni ada apa ni kat sini? Adakah ini tempat keluar? Fahrin. Macam mana orang ni nak naik yang binatang ni? Tak boleh naik, guys. Macam mana orang ni nak naik ni? Okay, kat sini kita ada train, guys. Kat sini kita ada train lama. Memang cantik. Okay, kita ada train lama. Okay, ambil gambar. Cantik ni. Orang ni mana? Croisima. Orang ni tak tahulah kat mana. Okay, sambil-sambil kita tengah tunggu parade ni. Boleh jalan tak? Tak boleh jalan. Ini kena beli. Boleh, guys. Ya Allah, boleh, guys. Orang ni boleh teleport dekat lain pula ni. Serpent Chase. Okay, kita nak tengok kat mana kita naik yang ride last lah ni sebelum kita tunggu parade. Apakah itu parade? Orang ni pun tak pasti. Okay, guys, kita dah masuk Serpent Chase. Tapi orang ni tak tahu kenapa orang ni jadi macam ni. Aduh, apalah masalah. Orang ni tak tahu kenapa jadi macam ni. Orang ya, Chiki Dam. Okay, takpelah. Biarlah orang ni karakter macam ni. Orang ni rasa dia tak load. Mana orang? Mesti ramai tak kenal orang mana satu. Wih, guys, yang ni laju, guys. Ni orang ni. Jom, Zulu. Orang ni tak tahu kenapa korang nampak orang ni macam mana. Tapi ini adalah last ride sebelum kita tengok parade tu. Ni best, guys. Ni best ni. Orang ni rasa ini paling best ni. Okay, jom. Mana Hora? Haridang SOP. Tak ikut SOP ke tak ni? Haridang. Aik. Jangan pelik. Orang ni tak tahu kenapa orang ni jadi macam ni. Tadi ada ni. Orang ni ada ni. Orang ni tak tahu kenapa jadi macam ni. Maafkanlah orang ni. Orang ni tak tahu kenapa dia respon orang ni macam ni. Tak habis loading ni. Ada, okey. Roller coaster dah naik. Okey, orang ni. Ni sorang-sorang, guys. Orang ni nak duduk depan. Kalau tak duduk depan pun tak apalah. Okey, kita naik je lah. Okey, come on. Buka lah pintu tu. Tak buka lagi pintu. Okey, naik. Alamak, orang ni nak naik. Okey, naik yang belakang, guys. Alamak, kenapa tak duduk? Okey, orang ni dah naik. Guys, naik, guys. Ada ke belakang kosong lagi. Okey. Alamak, Zulu selalu berada dengan orang ni. Okey, kita pandang kamera, kita ready. Ini ada first person view. Alamak, nampak rambut Zulu warna merah lah pula. Duduk depan Hora SD. Okey, jom. Alamak, ada yang seat dah kosong. Alamak, maafkan orang ni lah, seat dah kosong. Okey, kita dapat tengok. Dia bergerak dengan perlahan dahulu. Siapa duduk depan saya? Talia Adomian duduk depan. Sekarang ni kita tengok nak naik yang laju dah mula laju. Kita first person view. Guys, ini memang sangat laju, guys. Tapi yang ni macam kurang menarik sikit berbanding yang roket tadi. Roket tadi memang best. Pening. 360 darjah dia pusing. My god. Rambut Zulu kacau. Okay, kita tengok daripada sini, view daripada sini. Nampaknya semua okey. Berpusing-pusing, guys. Tanjir. Memang menarik, guys. Memang menarik sekali. Roller coaster ni. Rain nansok mulut. Kita masuk dalam badan raksasa ni, Oh my god. Alamak. Laju, guys. Memang laju, guys. Haredang. Okey tak haredang kat depan Zulu tu? Gama boko konbachiro. Apa tu, Mikala? Memang sangat entertaining sangat. Memang orang ni enjoy sangat trip ni. Okay, guys, dah sampai. Tengok Zulu. Zulu steady je. Haredang pun steady nampak gayanya. Zulu belakang aku. Okay, kita dah habis ride, kan. Memang terbaik, guys. Pening kepala. Okay, kita back to the headland balik. Kita nak tunggu parade yang nak mula dah. Orang ni rasa parade dah nak mula. Kita sama-sama tengok parade tu. Okay, parade. Lagi 50 saat parade akan bermula. Sekarang ni orang ni tak tahu kat mana. Okay, guys. 44 saat lagi. Orang ni tak tahu kat mana. Korang kat mana ni?
Eh, korang kat mana? Hani Putra. Hai Hani Putra. Yeah, okay. Parade, kita nak tunggu parade. Parade tu akan mula dah macam mana? Parade ada lagi 32 saat saja lagi. Orang ni mana Hora? Dia orangnya ada kat sini. Orangnya ada kat sini. OMG, orangnya. Ya, yeah, Gamers Block. Silakan, silakan. Alang-alang tak ramai ni. Silakan SS. Silakan SS. Silakan SS. Oh, OMG. Okay, Gamers Block. Silakan SS. Alang-alang tak ramai. Hai, Ani Putra. Okay, kita nak tunggu parade. Ada lagi 10 saat. Hora nak SS. Silakan, silakan. Silakan. Silakan SS. Silakan SS. Silakan SS. Okay, screenshot. Okay, rally. Okay. Okay, 3... 2, 1. Hey, kecepak, kecepuk. Okay, parade dah nak mula, guys. Apa ni? Ini parade eh, lagu eh. Dia ada lagu eh. Inilah yang dimaksudkan dengan parade. Pertunjukan eh, sebenarnya ada train. Wih, macam-macam betul-betul. Macam pergi timpak lah, guys. Ada parade. Okay, kita tempat tengok parade ni sedang berjalan. Wah. Menarik, guys. Menarik, menarik, menarik. Yeay, jumpa Hora. Yeay. Kita sedang tengok parade, persembahan parade ni. Wah, ada princess guys kat sini. Wah, orangnya ini, orangnya memang sangat sukalah parade ni. Okay, orangnya rasa kita kena end dekat sini. Wah. Okay, orangnya rasa nak naik last ni. Macam mana nak naik yang ni? Click this. Okay, orangnya nak naik yang ni lah. Yang air ni last-last, sebelum kita endkan ekspedisi bercuti kita. Oh, parade. Itu sahajalah parade. Dia ada train persembahan ya. Selamat datang kepada channel orang ni. Iron is, oh, dia akan jadi lag tau bila ramai-ramai. Okay guys, orang ni rasa tak sempat nak naik yang catapult tu. Apa pun korang boleh cuba main game ni bersama kawan-kawan anda sebab sangat menarik. Okay, terima kasih kepada Cekadak Gaming, kepada semualah. Orang ni nak screenshot, lag. Dia lag akan ramai bila ramai lag. Okay, orang ni rasa sampai di sini sajalah untuk video kali ni. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Apa pun orang ni sangat enjoy main game ni bersama korang bercuti dalam Roblox. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye.